guys, Assalamualaikum. Kembali lagi dalam segmen Unboxing. Okay, so macam biasa guys, OnePlus setiap setahun dia akan keluar 2 device. Aku ingat kan OnePlus 8 dia tak keluar Zia, sebab dia senyap. Dia senyap-senyap waktu dia keluar. Tiba-tiba terus sampai. Dia tak macam Realme Tak macam Realme dia macam umum betul-betul kan. Okay, untuk OnePlus kali ni macam biasa kita ada model version T version. Dan kebiasaannya untuk T version ni dia akan ada penambahbaikan sikit lah daripada model nombor yang biasa macam OnePlus 8. So ini kita ada OnePlus 8T. Okay, kalau kau nampak dekat depan ni, dia punya tagline kita ada Ultra Stop at Nothing. Apa benda tu maksud dia Zee? Aku tak tahu lah, Ultra. Mungkin dia nak kata phone ni Ultra. Tapi dia kata Ultra Stop at Nothing. Maksud dia tak boleh berhenti. Aku tak tahulah kan. Tak boleh berhenti. Ultra tak boleh berhenti dekat benda. What? Ultra Stop at Nothing. Tak apa-apalah. Okay. Okay guys, so depan ni kita ada satu kotak yang agak besar. Dan ini adalah media kit. Okay, nampak ni, media kit OnePlus 8T. Dan kalau korang beli untuk smartphone ni, korang takkan dapat lah kotak sebesar macam ni. Ini adalah review punya set lah. Okay, so tanpa buang masa, aku ambil bel je. Apa kata terus kita buka lah. So dia kotak dalam kotak. Dalam kotak. Baik. Alright. So, cara nak buka kotak ni lain sikit lah. Aku ingat dia macam buka biasa dia. Dia kena tolak sikit sini. Dia okay. Buka secara menyengit. Hello, dia tulis kat sini. Hello. Okay, boleh diri kan ni? Boleh diri kan? Hello. So, ini kalau kita keluarkan dia ni. Alright. Susah nak diri. Nampak ni, kalau nampak smartphone dia. Yang ni, kita ada, tak silap aku, ni adalah macam buku dia. Okay, ni macam OnePlus 8T reviewer guide. Macam dia tunjuk lah ada beberapa model OnePlus 8T ni kan. Ada apa yang best. Senang lah. Semua spek dia ada kat dalam buku ni. So, siapa akan review ni? Review dia, aku akan review lah untuk OnePlus 8T ni. Okay guys, so dekat depan ni macam biasa, kita dapat 2 casing saja. 2 je, maksudnya 3. Kita akan dapat translucent satu dengan colour biru macam ni, 2 ni. Smart ke ah? Tapi colour warna biru ni, Sian, bukan biru, Sian. Sian. Sian tu kan Chinese. Okay, dia punya colour biru ni mengingatkan aku pada casing OnePlus Note. OnePlus Note ada juga untuk colour ni tau. Okay, dan kita terus ni phone dia, OnePlus 8T. Okay dah, dalam kotak besar-besar tu ini je sebenarnya. Lain tak ada apa. Ada lagi ke? Tak ada dah. Tak ada dah. Itu je lah, kosong dah. Kotak besar. Kotak punya lah besar, berat nak dua. So ini casing dia. First kali kita tengok casing dulu macam mana. Yes, ini casing dia. Casing ni best. Dia macam hard case sikit, tapi tepi ni lembik macam getah. Dan keras lah. Okay, so dia punya design kat sini, dia macam ada macam circuit tau. Circuit punya electronic circuit. Dia macam style lah. Bila korang pakai, dia macam seumpama phone korang macam transparent ataupun translucent lah kan. Macam style. So yang ni, casing ni aku rasa macam dekat OnePlus Note buat dia ni. Typical lah. Okay, tapi casing dia yang ni paling aku suka lah. Tapi dia licin. Dan yang ni dia macam ada feel macam sandstone sikit lah kan. Macam ada kesat sikit. Alright guys, so sekarang ni tibalah masa kita buka untuk OnePlus 8T ni. Sebelum tu, variant kat tangan aku ni, kita ada 128GB storage dalaman, dia punya RAM. Dan apa pula RAM 128? Gila besar. RAM dia 12GB je. Dia punya storage dalaman 256GB. Okay, dan dia punya colour adalah aquamarine green. Nampak tak kan? Potong. Kau tahu tak Zee? Kalpe dah caw pada OnePlus tau. Siapa? Kalpe. Dia punya ni CEO. So adakah ini akan menjadi kejatuhan OnePlus? Who knows lah. Ataupun menjadi OnePlus akan jadi lebih better dengan design yang baru, dengan idea-idea yang fresh yang baru? Who knows lah. Alright guys, so kat depan ni dia ada tulis OnePlus. Dan sebaik dia tu. Okay, so dalam ni kita ada beberapa invitation letter. Lepas tu kat sini dia bagi dia punya SIM ejector tool. Ni kalau tak perasan boleh buang SIM ejector tu. Lepas tu kita akan dapat juga stiker. Wow, stiker dia menarik lah. Nice kan stiker dia. Lepas ni safety information, tak apa. Dan kita tengok pada phone dia. So ini dia phone dia, kita ada colour aquamarine green. Cantik ah. Colour ni dia macam sama macam ni dengan ni. So dia macam ngam teruk kalau kita pakai casing. Okay, dalam ni kita akan dapat beberapa. Ada casing lagi. Ni casing. Getah. Aduh, besar ya. Dia punya never settle ni betul-betul. Apa benda ni? Okay
Okey, dalam ni macam biasa kita akan dapat dia punya watt plug dia setinggi 65 watt. Oh, laju. Yang ni memang laju gila ni. Yes, 65 watt. Dan kita ada kabel macam biasa C ke C juga. Macam ni. Okey. Signature kan? Warna merah, signature OnePlus. Dah, itu je dalam kotak, dah kosong dah. Sekarang ni kita nak beralih kepada dia punya smartphone. Alright guys, so ini dia. Aquamarine Green. Cantik oh colour dia ni. Cantik eh. Ya, aku kat stiker Glossy tu. ke mid? Ha? Glossy ke mid? Ya, kau tengok ni. Ha, colour dia. Uish. Colour dia glossy. Memang akan penuh cap jari. Tapi aku prefer untuk colour matte lah. Sebab dia nampak kurang kotoran sikit lah nanti kan. Tapi yang ni bila dia buat glossy ni cantik gila oh colour dia ni. Kaca. Cantik gila. Yes, kaca. Tapi memang nampak macam kaca betul di belakang. Memang kaca? Ha, kita nampak macam kaca betul tu. Oh, ya. Ha. Ish, cantik gila oh colour ni. Aku minat gila colour ni. Memang. Tukar malam kat Misa lah. Okey, so dekat belakang ni kita ada logo OnePlus yang baru. Lepas tu kita ada tulis OnePlus. Dan ini kamera dia, dia mengingatkan aku kamera dia bentuk dia sama dengan Samsung. OnePlus Note. Oh, Note lah. Ya, sama dengan Note. Kan lebih kurang tu. Macam petak letak kat tepi sikit. Betul lah. Lepas tu sama juga dengan model Samsung lah. Model A tak silap aku. Galaxy A something lah. Okey, aku nak onkan dulu. Lepas tu aku akan ceritakan ada apa dekat sekeliling phone ni. Alright? Alright guys, so lepas aku dah onkan smartphone ni, aku dah register everything dan aku dah update sekali. Dan aku harap tak ada bug lah. Bila kita buka YouTube, tiba-tiba screen jadi hijau kan. Tak ada. Okey, sebelum tu aku nak explainkan dia punya reka bentuk untuk luaran pada OnePlus 8T ni. Okey, dia punya design lebih kurang macam OnePlus Note. Tapi dekat tepi ni, yes, aku suka gila dengan benda ni. Kita ada lagi slider, ringing slider untuk silentkan, untuk ringing kan. Lepas tu kita ada volume rocker. Bukan, ini adalah untuk power button. Okey, power button. Dan dekat belah sini kita ada volume rocker. Alright, dan dekat bawah macam biasalah, kita ada speaker grill. Kita ada apa ni? Ini apa ni? Ini adalah port USB Type-C. Okey, lepas tu kita ada tempat SIM tray. Alright, itu saja. Audio jack tak ada dah. Audio jack dah tak ada dah. Lah. Audio jack dia tak ada. Lepas tu dia tak bagi dongle. Aduh, OnePlus ni dah mula kedekut nampak ni kan. Dah mula kedekut dah. Alright guys, so dekat depan ni, ini dah kita ada screen dia. Screen kat depan ni memang powerful gila guys. Aku tak tipu korang, screen dia ni. Kalau aku sebut dia punya spek ni, mesti korang kata, wow. Tapi aku rasa macam overkill. Okey Zee, dia punya sebab dia. Okey, kat depan ni kita ada screen yang berukuran 6.55 inci. 1080p je. Lepas tu kita ada 120Hz. Overkill kot. Lepas tu kita ada dia menyokong untuk HDR10+. Okey, bagi aku untuk 120Hz tu sangat-sangat tinggi lah aku rasa. Cukuplah 90Hz. 90Hz dah cukup. Sebab kalau dia provide screen yang setinggi ni pun, kalau main game support tak apalah, aku boleh, okey tak apa. Boleh main game ni lagi best. Kalau kita main Genshin Impact pun kan. Kalau dia support dah untuk 120Hz. Tak kan? 60 je kan. Nah, 60 je. So 120Hz ni mungkin sedap bagi mata kita memandang. Tapi dia just sampai situ je lah, sedap je lah. Bateri pun satu lagi lah. Akan drain teruk tau. Okay guys, so lepas tu kita akan try dia punya quality screen ya. Sebab dia menyokong untuk HDR10+. Cantik ke tak? Ada bug ke tak? Sebab aku baru je lepas update ni. Okay guys, so aku dah setkan untuk 1080p dengan 60 frame. Dengan dia juga menyokong untuk HDR. Okay, aku besarkan screen tu. Lama. Screen AMOLED kan. Super kan. Fluid AMOLED, bukan AMOLED. Fluid AMOLED. Sebab dia untuk OnePlus ni kan dia pakai Fluid AMOLED. So kat sini aku boleh cakap the best lah screen dia. Cantik lah kan. AMOLED pakai apa pun dekat phone Nokia macam 3310 pakai AMOLED, okey. Memang cantik gila. Tak ada warna masalahnya kena Nokia kan. So dia punya screen ni memang tak ada masalah bagi aku. Aku okey ke. Aku takkan cik pasal lah kalau screen AMOLED ke, Fluid AMOLED ke, Super AMOLED ke, Super Duper AMOLED ke, tak ada apa-apa. Dynamic AMOLED. Dynamic AMOLED ke bagi Samsung kan. Okey guys, so dia punya screen memang cantik. Dan sekarang ni kita akan try dia punya speaker. Okey guys, so sekarang aku buka dalam 80%. Yes, dia pakai stereo speaker. Ini dalam 80%. Aku rasa speaker dia ni stereo yang biasa je. Untuk Xiaomi Mi 10T, dia punya speaker lagi best. Ya. Dia punya lunak suara bila orang ni nyanyi lagi sedap dengar. Yang ni aku rasa stereo biasa je lah. Cuma dia akan of course lagi better daripada mono speaker. Stereo akan lebih okey daripada mono speaker. Alright, so kita akan tunggu dekat dia punya bass. Come on, bass. Berapa persen tu? 80%. Kuat lah. Kuat kan? Agak kuat lah. Tapi dia speaker memang agak kuat. Okay, so
Speaker dia average je lah bagi aku. Dia tak adalah macam powerful macam gaming phone. Dia tak adalah powerful macam Xiaomi Mi 10T. Aku boleh cakapkan memang agak tak sangka lah untuk harga serendah tu dia provide speaker yang bagus. Yang ni aku rasa macam okey je lah. Kalau nak stereo speaker, dia ada dekat pada OnePlus 8T ni. Apa kata kalau kita try untuk buka 100%, okey? Pecah ke tak ah? Memang pecah tapi dia tak adalah pecah yang agak teruk juga. Tapi okey lah untuk stereo speaker ni. Alright guys, so kita dah settle dia punya screen, kita dah settle dia punya speaker. So sekarang ni aku akan explainkan untuk dia punya spek kamera utama dia. Okey, dan untuk kualiti gambar dia aku tak akan tunjukkan dalam segmen unboxing ni. Aku akan tunjukkan dalam segmen review nanti, okey? So korang tunggu untuk segmen review ni sebab aku yang akan review untuk OnePlus 8T ni. So kat sini kita ada 4 tetapan kamera utama. Sebelum tu aku nak tengok dulu dia punya ni. Kan? OnePlus bagi buku tak kan kita tengok? Dia ada bagi reviewer guide. Okey, kamera utama dah kita ada 48 megapiksel dengan IMX 586. Okey, ini pangkal 5 dah, sensor yang terbaru ni. Lepas tu kita ada aperture f1.7 dan untuk ultrawide dia kita ada 16 megapiksel dengan Sony sensor IMX 481. Wow, dengan aperture f2.2 dan dia punya kita ada macro lens sebesar 5 megapiksel sahaja. Okey, dan yang last kali kita ada monochrome lens. Alright guys, so sekarang ni untuk dia punya punch hole ni ataupun kita panggil ODOT ni, kamera selfie dia kita ada berapa ni? 16 megapiksel dengan Sony IMX 471. Okey, dia ada EIS, lepas tu dia ada aperture f2.4. Lengkap lah dia punya spek kat sini kan. Bagus lah OnePlus dia sediakan everything senang je kat sini. Alright, lepas kita dah tengok dia punya spek kamera dan sekarang ni marilah kita tengok dia punya in-display fingerprint dengan face unlock dia. Laju ke tak untuk oxygen OS ni? Okey, Z, tengok ah. Nampak? 3, 2, 1 and go. Laju juga. 3, 2, 1 and go. Laju. Dan untuk dia punya face unlock, dia gelap lah kat sini kan. Alright, 3, 2, 1 and go. Dia tak laju. Mungkin dia punya animation tu macam dia buat slow. Dia macam zoom, dia terus buka untuk smartphone ni. Alright guys, so dia punya spesifikasi untuk OnePlus 8T ni, okey, ini mengejutkan aku sebenarnya. Untuk T version, kebiasaan ni dia akan guna lebih baik pada previous model. Okey. Dan untuk OnePlus 8T ni digunakan Snapdragon 865 saja, bukan 865 Plus. Dan kat sini aku macam turn off lah. Kenapa sama dengan OnePlus 8 pula ni kan? Okey, lepas tu kita ada 12GB RAM dengan storage dalaman 256GB dengan UFS 3.1 dan dia punya bateri kita ada 4000 mAh dan juga kita ada pengecas pantas 65W. Wow, laju gila kan. Tapi kalau kita comparekan dari segi dia punya kelas yang sama pada OnePlus 8 dengan OnePlus 8T, yang ni lagi better lah sebab kita ada 120Hz screen. Lepas tu kita ada bateri yang besar sikit. Lepas tu kita ada charging yang agak laju. Lepas tu penambahbaikan kamera yang lebih powerful. That's it, itu je. Okay. Dan mana-mana korang kalau tiba-tiba macam patutkah kau upgrade untuk OnePlus 8T, itu aku rasa tanya selera dulu kot. Kalau duit macam banyak sangat, nak ke OnePlus 8T. Okay guys, so lepas korang tengok macam-macam dah untuk segmen unboxing ni, dan nanti korang tunggulah untuk segmen review nanti untuk lebih deep pasal OnePlus 8T Pro ni. Bukan OnePlus 8T Pro, OnePlus 8T biasa je, okay? Dan OnePlus 8T Pro tak ada untuk tahun ni. Aku tak tahu kenapa OnePlus ni macam something not right lah, kan? Something not right. Sama ada bila kalpe keluar akan jatuh ke apa ni, okay? Nanti dalam review aku akan ceritakan everything pasal OnePlus 8T ni. Patutkah korang beli untuk OnePlus 8T ni? Dan macam biasa aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang. Bye-bye guys. Okay guys, jangan lupa subscribe, like video ni. Kalau korang nak tengok video yang lain, korang boleh klik mana-mana. Tapi yang penting subscribe dan like. Terima kasih.